Dua pelajar kolej ke jururawatan maut selepas kereta yang mereka naiki terbabit dalam kemalangan di kilometer 145 Jalan Kuala Terengganu, Kuantan dekat kawasan perindustrian Tanjung Kalong petang tadi. Dalam kemalangan kira-kira jam 1.37 minit petang itu, seorang mangsa maut di tempat kejadian manakala seorang lagi disahkan meninggal dunia ketika menerima rawatan di unit kecemasan Hospital Kemaman kira-kira jam 3 petang. Seorang rakan yang memandu kereta terbabit cedera ringan dan menerima rawatan di Hospital Kemaman.